Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, siapa yang mungkin ramai dah cam saya, tapi siapa yang tak tahu, nama saya Imran. I am the Safety Security Assistant lah untuk Cik Jai. Basically, saya bertanggungjawab untuk security dan satu lagi safety. Safety ni, dalam hal safety ni, apa yang saya maksudkan bukan safety berkenaan security tapi berkenaan kesihatan pekerjaan kita. Kita punya keselamatan, kesihatan pekerjaan kita. So kalau security ni kita banyak liaise dengan polis, dengan bomba ke apa, tapi safety ni kita banyak liaise dengan JKKP. Sebab apa-apa kecederaan yang berlaku dekat korang, in the end saya ataupun Cik Jai akan dipertanggungjawab lah, selain daripada higher management dekat dalam hotel ni. Alright, tujuan saya kat sini untuk kita nak buat training berkenaan noise. Okay, berkenaan noise. Untuk sesiapa yang pernah terlibat, tahun lepas kita pernah ada buat pentaksiran bising noise dekat Carpenter, and kita ada dapat report lah, dan based on report tu ada recommendation yang mana kita perlu buat training, kita perlu bagi tahu management untuk sediakan PPE yang sesuai. Semua ni adalah untuk make sure apa benda yang korang buat tu selamat lah untuk diri korang. Okay, kalau ada siapa nak tanya, boleh tanya. Okay, kita just santai je lah yang ni, tak perlu formal sangat. Baik, jadi kat sini bila kita cakap pasal noise, maksudnya bising kan. Apa yang kita kategorikan dalam bising, dalam keselamatan ni, apa yang kita kategorikan sebagai noise. Dalam safety, dia punya law dia, apa-apa yang lebih daripada 82 desibel, apa-apa yang lebih daripada 82 desibel dikira sebagai noise. Contoh kat sini, based on kalau Carpenter lah, sebab dia punya assessment tu pun buat kat Carpenter. Macam you guna blower, jet saw cutting, sander, cutter, table saw sewing, semua tu lebih daripada 82, dalam 88, 89, 93, paling tinggi kat sini 93. Jadi desibel ni maksudnya dia dalam unit yang mana kita dengar bising, kita punya jumlah bising dia. Tapi dalam noise ni juga kita ambil kira faktor frekuensi. Maksudnya frekuensi ni contoh macam anjing. Anjing ni dia boleh dengar benda yang kita tak boleh dengar, sebab dia punya pendengaran frekuensi dia boleh dengar tu lebih daripada 20,000 Hz. Faham tak? Boleh ni kalau tak faham boleh cakap je kat saya. Tapi untuk normal range untuk kita manusia ni 500 sampai 20,000. Macam saya cakap ni, kita antara range tu je. Yang mana yang bawah daripada 500 Hz, lebih daripada 20,000 Hz, kita memang tak boleh dengar. So noise assessment ni dia ambil kira benda tu, yang kita punya sama ada kita boleh dengar dengan elok tak dalam range tu. Okay, So tadi saya ada cakap pasal noise kan, lebih daripada 82 tu dikira noise. Dan dalam akta kat Malaysia ni, apa-apa kerja yang kita buat yang for example 85 desibel, dia punya limit kita boleh buat kerja. Contoh kita potong kayu, kita and then orang check 85 desibel. Limit yang kita boleh kerja kat situ cuma 8 jam sahaja. Lebih daripada 8 jam akan mengakibatkan you punya pendengaran affected. Yang ni berdasarkan fakta, dia kajian doktor dengan also daripada JKKP lah. So dekat sini dia ada bagi recommendation yang mana yang lebih daripada 85, semakin tinggi you punya desibel tu, semakin sikit you punya exposure. Contoh saya bagi 88 desibel dalam 4 jam je. Maksudnya you buat kerja, kalau you buat kerja kat situ 88 desibel, cuma 4 jam je you boleh buat. Kalau lebih daripada 4 jam you boleh buat, tapi dia akan affect you punya pendengaran. Mungkin dalam sehari okey, tapi dalam jangka masa yang panjang, contoh dalam setahun, 2 tahun, you memang dah praktis macam tu, and lama-lama you punya pendengaran akan masalah. So kalau dekat sini contoh kalau you guna Makita cutter 93 desibel. 93 desibel ni dalam sejam je you boleh buat. Sejam saja. Maksudnya you punya limit exposure tu sejam. Okey, kenapa saya cakap pasal ni? Dia ada identify kat sini masalah pendengaran dalam kesihatan, dia ada 3 benda. Pertama kita panggil NIHL, Noise Induced Hearing Loss.
STS, Standard Threshold Shift. Yang ni tak payah hafal, tak apa, ini just untuk pengetahuan lah. STS. Yang last sekali ialah hearing impairment. Maksudnya you ada masalah, ada pekak lah sebelah telinga. Paling teruk sekali hearing loss, maksudnya memang pekak dua-dua. Noise induced hearing loss ni, dia sebenarnya benda paling simple. Contoh you buat kerja tempat bising, and then you pergi kat tempat yang senyap. Ada tak kadang-kadang kita rasa macam kita punya pendengaran tu nak adjust balik tu susah? Yang tu ialah noise induced hearing loss. Dia akan start dengan benda yang kecil-kecil macam ni. Tapi bila you buat selama bertahun-tahun dia buat macam ni, dia akan makin lama dia akan jadi kekal. Daripada noise induced hearing loss ni, dia akan jadi kepada STS, Standard Threshold Shift. Contohlah, you dengar bunyi kereta macam normal. Okay, contoh macam saya bercakap macam ni. Kalau you kena STS, Standard Threshold Shift ni, saya punya saya punya loudness, saya punya bercakap ni, saya kena cakap lagi kuat untuk you nak dengar biasa macam ni. Faham tak? Yang tu standard threshold shift. Dia ada temporary, dia ada permanent. Maksudnya kadang-kadang benda tu lepas you kena, dia akan jadi okey balik dalam sebulan dua, ataupun permanent. Permanent ni memang total loss habis. Perlu diingatkan kita punya pendengaran ni, dia ada kita panggil sensory neuro hearing cell. Benda yang damage dia tak akan jadi elok balik. Contoh kalau kita punya kulit cedera, dia boleh sembuh balik, betul? Tapi kalau untuk masalah pendengaran tak ada. Dia memang tak ada. Dia dalam kesihatan memang kata tak ada. So sebab tu you kena jaga benda ni elok-elok. You punya telinga, apa benda yang you buat. Tapi bukanlah apa saya nak cakap, bila you buat je terus kena, tak. Dia akan ambil masa yang lama. So sebab tu kat sini bila saya nak buat training, you guys sedar lah. You guys sedar pasal hal ni. Not just especially untuk operation, and especially untuk yang management level. And saya, Cik Muhsin, Cik Nazir, dengan Abang Zul especially lah, kita memang selalulah bincang, especially saya dengan Cik Muhsin, macam mana kita nak improve. Kalau you sedar dalam tahun ni, kadang-kadang mesti ada your superior suruh pakai earmuff, earplug, betul? Yang ni kita panggil apa? Earplug. Earmuff tu mana satu? Earmuff mana satu? Earmuff. Yang tutup telinga tu, yang kuning tu. So antara dua ni, yang mana yang lagi elok? Sebenarnya kalau nak ikutkan, yang paling elok earmuff tu lah. Tapi pada masa yang sama, mengikut keadaan korang buat kerja tu. Contoh korang buat kerja tempat panas, tempat yang sempit. Kalau pakai tu pun memang panas telinga. So boleh pakai earplug. And lagi satu, contoh kalau you buat kerja dalam 5 ke 15 minit je, kan? 5-15 minit je. Do you think you should wear? Perlu tak pakai earmuff atau earplug? Okey. Kalau untuk 5 ke 15 minit, saya tak kata tak boleh. Tapi kalau you guys tak pakai tu, saya boleh faham lah. Sebab masa buat tu sekejap. You punya expose dengan bising tu sekejap saja. Tapi kalau lebih 15 minit, seeloknya you pakai. Seeloknya you pakai. Kalau dalam setengah jam, you tahu kat situ you nak buat kerja kat carpenter, ataupun dekat tempat yang you nak buat renovation ke apa, you nak kena baiki ke apa. Dalam setengah jam, you tahu memang duduk kat situ. So seeloknya memang kena pakai lah. Okey. Jadi kalau kat sini kat carpenter, you banyak guna benda yang potong, benda yang sander. Semua yang saya cakap tadi ni semua lebih daripada 82 desibel. So seeloknya pakai earplug ataupun earmuff. Tapi bergantung pada you punya keadaan tempat tu, bergantung pada masa. Kalau lebih daripada 15 minit, pakai. Kalau panas sangat, tak pakai earmuff tak apa, tapi pakai earplug. Tapi you have to wear, because yang ni in the end untuk you punya pendengaran. Sebagaimana you datang kat sini elok pendengaran, saya harapkan you balik pun elok pendengaran juga. Faham tak? Dengan jumpa family sebelum datang sini dengan family elok, balik pun nak dengan family, jumpa family pun elok juga. So itu mainly tujuan dia. Okay? Tapi impact kepada hotel, impact kepada supervisor, management level. Kalau Dosh datang and then dia nampak okay, ni ada masalah, so kita boleh kena notice of prohibition. Maksudnya kita tak boleh buat kerja tu. Dan kalau kita tak rectify benda tu, dia boleh keluarkan saman.
Sebagai contoh, kalau kat sini carpenter dia bukan paling bising yang paling bising dekat glass crusher tu sebelah carpenter. Diorang sampai 90 lebih desibel dan diorang kena buat kerja kat situ 12 jam. Dan sekarang bila saya bincang dengan Remy, dia dah limit kepada 2.5 hours, dalam 2,5 jam sahaja diorang paling max diorang boleh buat kerja. Dan kalau diorang nak buat, kena tukar dengan orang lain, tak boleh orang yang sama. Yang disebabkan tu juga diorang kena hantar buat audiometric testing. Maksudnya kita pergi hantar jumpa doktor yang bertauliah, dia akan test pendengaran, dia akan buat graf, tengok macam ni ada elok tak elok tak dia punya telinga dia. So yang ni dia punya akibat dia lah, dia punya countermeasure dia. Okey. Setakat ni ada apa yang tak faham tak? Ataupun benda yang nak tanya? Tanya je. Dalam mesin tu masuk dengan hacking tak? Hacking sekali. Dekat sini dalam ni yang paling paling tak kuat korang punya kerja ialah you guna compressed gas dalam 80 desibel. Maksudnya bawah 80 desibel tu tak dikira sebagai bunyi bising yang berlebihan lah. Maksud kat situ tak ada masalah. Selalunya bawah 80 desibel, kalau you buat kerja yang bawah daripada 80 desibel, dia boleh jadi 16 jam ke atas, tak ada masalah. Tapi yang mana yang lebih, contoh you buat hack awal tahun ni saya ada nampak ada buat hack kat depan laundry, dah pakai earmuff, which is very good lah, very good. Walaupun benda tu ambil masa berhari dan tak adalah kat situ, duduk dekat situ dalam 8 jam kan. Tapi yang tu satu contoh yang sangat baik lah, dan saya harap benda ni kita praktiskan lah. Bukan untuk you punya management you fikir ni untuk you punya your own self. Kalau you rasa tengok benda tak cukup, you boleh bagi tahu dekat Abang Zul, you boleh bagi tahu kat Cik Nazir, okey, perlu tambah benda ni. So tak ada masalah. Ataupun you can inform me pun boleh. Sebab saya akan banyak liaise dengan bukan je engineering, dengan macam-macam department pasal diorang punya work task. Apa benda yang kita boleh improve dari segi kesihatan korang. Okey, apa lagi? Setakat ni tak ada siapa yang komplain masalah pendengaran? Tak ada? Ke ataupun ada tapi kita tak sedar? Yang tu yang kita takut. Macam saya cakap tadi, masalah pendengaran ni selalunya dia start dengan high pitch, benda yang high pitch. Contoh bunyi loceng berbunyi, ataupun bunyi air masak. Kan air masak kan bunyi yang tinggi tu kan, whistle tu kan. You akan start tak dengar benda-benda macam tu. Dia benda-benda yang high pitch macam tu. Ataupun benda-benda yang low pitch, contoh macam anjing growling, macam anjing dia macam macam tu. Dia buat slow-slow tu. Dia kalau tak kuat sangat, you tak boleh dengar. Yang tu kiranya you dah ada start masalah tu. Sebab setakat ni kita tak ada buat lagi medical surveillance. Maksudnya sebab sekarang ni saya dengan Cik Jai mungkin dalam proses nak make sure yang mana bukan just engineering apa-apa staff, at least ada medical check up. So kita ada baseline, faham tak? So dalam 3 bulan, 6 bulan bila kita hantar balik orang yang sama, kita boleh check, oh ini ada perubahan kat sini. So lagi nampak fakta lah kat situ. Sebab kalau kita nak cakap macam ni je, mesti semua orang cakap okey, tak ada apa masalah kan. Okey, ada apa-apa lagi? Kamu faham ke? Okey, contoh dekat carpenter tu, kita ada letak signage hearing protection zone. Siapa sedar? Dekat depan entrance tu. Hearing protection zone ni, signage ni dia bukan saja-saja letak tu maksudnya dari segi akta, when you enter dekat workplace tu yang ada signage tu, and you kena buat kerja kat dalam tu, kena pakai PHP macam earplug ke ataupun earmuff. You have to wear. Dari segi akta you kena follow. Dengan lagi satu, kenapa dia buat macam tu, sebab based on noise risk assessment report, dekat you punya area kat situ memang terdedah. Walaupun you tak buat kerja, tapi ada orang sebelah ataupun orang kat hujung carpenter tu, dia still boleh terdedah dengan bunyi yang bising lebih daripada 85 desibel. So yang itulah function dia. Bukan saja-saja kita letak signage tu Yang tu at least right now you have the knowledge. Bila ada nampak hearing protection zone, maksudnya you tahu kat sini kerja yang diorang buat ni lebih, pendedahan bunyi dia sangat tinggi. Contoh. Lagi? Okey ke? Susahnya. Ada apa-apa lagi tak nak tanya? Okey.
Okay So kalau ada apa-apa, if you have any complaint ke, ada rasa pendengaran terjejas ke apa, you can just inform your superior. And jangan senyap je, sebab in the end bukannya you tidur makan kat sini kan, you akan balik rumah dengan family, betul? And then let's say you retired ke, you pindah tempat kerja, tak nak ada apa-apa masalah lah dengan with your kesihatan. Okay Sebelum saya ni ada apa-apa? Tak ada apa-apa. Ni Abang Mus. Okey. Cik Anwar. Abang Kamil. Abang Zul. Okey. Yang lain tak ada, okey. Kita punya PPE semua cukup kan? Maaf kat sana. Kat sana Tak sharing kan? Ada berapa kita tahu dalam berapa? 10 sampai tak sampai kot. Lebih. Kalau if you guys rasa tak cukup PPE ke apa, tolong bagi tahu You bagi tahu you punya superior, so that kita boleh arrange untuk beli. And make sure segala PPE yang you guna tu dalam keadaan yang elok lah. Contoh you tengok plug ni dah tak bersih ke, ataupun dah ada crack ke, janganlah guna lagi. Maksudnya dia dah compromise lah, dia punya benda tu dah tak function. So mintalah yang baru. And then earmuff tu, contoh kat carpenter, saya faham je dia berhabuk apa, tapi make sure you kadang-kadang lap ke apa ke. Siapa nak guna kalau you tengok benda tu dah berhabuk sangat? Tak siapa nak guna kan, betul? So just make sure dia bersih, tak ada benda yang terkoyak ke apa, sebab benda tu dia boleh compromise dia punya function dia. Okay So kalau tak ada apa-apa, saya stop kat sini. Okay. Alright, terima kasih. Okay.